Oke. Bisa kau pindah. Aduh. Pindah. Oke. Tarik sik, ra kena. Oke. Ah. Oh, shit. Wes. Jam profi. Oke. Okay. Oke. Okay.
Jesus. Pindah, oke. Lamun ya. Jun. Oke, Jun. Ah. Oke, enggak. Sip, enggak. Ah. Woi, shit. Satu kosong. Oke, enggak. Pas. Yan. Oke. Yan. Terus, bola. Oh. Fahri. Irji. Oh. Ngeri kok. Pas. Oke. Irji, ndi saya pergi. Ya.
pindah. Oke. Pas, minggir pas, minggir pas. Jun, oke. Jun, bolamu. Oke. Yan. Oke. Pindah. Oke, pindah. Buri belakang, belakang. Poin pas. Enak yo. Oke. Ah. Hey. Duh. Pas. Oke. Oke. Sip. Wah. Ki. Ayo Ki. Jun. Thank you.
pas. Parel. Duh. Terus. Lepas. Oke. Terus. Poin pas. Iya toh kayak. Ah, Fahri. Parel. Shoot. Ah, yeah, penalti. Tambah. Kirat. Oke, Rel, ayo, sit. Oh, tarik. Thank you.
Parel, parel, parel. Sip. Keep.